militer dah dibuat, dah dibuat awal pemberi. Jadi dekat sini itu kalau izin dan saya menyentuh ke belakang balik. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat, ada satu revolusi cuba menjatuhkan negara Turki, di mana satu kudeta atau perampasan kuasa dilakukan. Setahun sebelum itu, saya mendapat maklumat bahawa dua negara yang mesti dijatuhkan, negara Islam yang mesti dijatuhkan, ialah Turki dan Malaysia. Apa yang berlaku? Mereka cuba dengan kudeta di Turki, tetapi tidak berjaya dan Turki bangun sendiri. Sehingga hari ini Turki tidak lagi mengharapkan bantuan daripada satu negara luar. Mereka bangun sendiri. Yang ini kita lihat. Yang kedua, mereka cuba menjatuhkan Malaysia. Tidak ada negara yang tumbang dalam pilihan raya, celebration diadakan di Amerika Syarikat. Saya berani buat statement ini dan saya bertanggungjawab dengan statement ini bahawa Amerika adalah negara di belakang menjatuhkan kita. Saya berani dan saya sanggup berdepan di mahkamah kalau saya dipanggil. Inilah kerana mereka nampak kenapa sebenarnya Datuk Najib dijatuhkan. Saya nak bagi tahu kerana Datuk Najib membawa makasih syariah di dalam sistem takbiran negara. Datuk Najib mengambilkan Institut Tahfiz Negara, di mana pusat-pusat tahfiz ditolong. Ini tidak disenangi oleh Christian Evangelist. Saya cakap terus terang, saya berani mengadakan mereka di mahkamah. Ya, itu sebab Datuk Najib dijatuhkan. Sebab itu kita lihat semua pre-plan. Ini orang Melayu, orang Islam kena tahu bahawa negara kita sedang menghadapi ancaman yang sangat besar daripada gunungan Christian Evangelist ini. Saya nak bagi tahu, semasa sebelum pilihan raya tahun Mei 2018, Amerika meletakkan dia punya pasukan Marine Expedition Force dia di Singapura, siap dengan dua drone penyerang tanpa siap. Kenapa mereka letak di Singapura? Kerana mereka mengharapkan apabila jatuhnya kita, jatuhnya kerajaan Barisan Nasional di bawah kepimpinan UMNO, akan berlaku sesuatu pertumpahan darah. Mereka lupa bahawa rakyat Malaysia ini, mereka kita ada yang kita katakan we have the rights to agree dan we have the right not to agree. Ini rakyat Malaysia, kita dah belajar. Ini yang Amerika lupa. Baru-baru ini kita lihat apa sebab Amerika hendak kepada kita, apa sebab Amerika hendak menguasai kita. Kerana negara kita terletak di tengah-tengah di antara timur dan barat yang menguasai seluruh perdagangan dunia. Karan berani mati oleh Dr. Ibrahim dalam video yang saya sharekan tadi merupakan fakta yang benar yang kita kena war-warkan ke seluruh rakyat Malaysia supaya rakyat Malaysia tidak salah memilih di PRU15 nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa Amerika Syarikat nak sangat Malaysia ni? Saya nak tanya dulu satu soalan. Pernah terfikir ke kenapa dulu Amerika Syarikat menyerang habis-habisan Afghanistan dan mengatakan di sana ada Islam teroris membunuh Osama bin Laden? Kerana hanya Afghanistan ada jalan masuk ke negara China dan Amerika Syarikat meletakkan markas perang mereka di sana. Peperangan antara dua kuasa besar ini tidak boleh disembunyikan lagi. Sebab itu Amerika Syarikat sentiasa berusaha untuk memerangi China. Jalan darat dia dah takluki Afghanistan. Jalan udara siapa-siapa pun boleh, tiada had sempadan. Tapi jalan laut, walau macam mana pun, antara barat ke timur mesti melalui semenanjung Malaysia, mesti melalui Selat Melaka. Yang menguasai Selat Melaka ada tiga buah negara, Malaysia, Indonesia dan Singapura. Singapura dah memang menjadi markas perang ataupun port Amerika Syarikat. Indonesia juga terpaksa bersetuju menandatangani persetujuan untuk Amerika Syarikat meletakkan kapal perang mereka di Selat Melaka. Ingat tak masa 22 bulan PH Muintah ada usaha untuk meletakkan kapal perang di Butterworth, Penang, Amerika Syarikat? Sebab Amerika Syarikat telah menaja seseorang dalam negara kita untuk menjadi Perdana Menteri. Tajaan yang jumlah yang begitu besar yang menyara program Bersih 1, 2, 3 dan 4 sehingga semua agenda-agenda untuk melemahkan negara kita Malaysia ditaja oleh mereka.
Ini soal keselamatan rakyat Malaysia, soal keselamatan negara kita Malaysia. Sehingga ke hari ini tidak ada satu pemimpin pun dari Barisan Nasional yang menandatangani persetujuan. Kerana Perdana Menteri masih lagi dikuasai oleh orang Barisan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan, kita jangan benarkan sama sekali ini terjadi. Sebab itu kita bongkarkan. Tapi saya akan ada part 2 pendedahan ini. Saya akan teruskan lagi. Jumpa di part 2.